sedap kopinya. Jadi bila cerita pasal kopi, saya ada nostalgia dan sentimental yang pahit manis tentang kopi. Tapi disebabkan kopi ni pahit, kita cerita yang pahit dulu. Pada satu hari, zaman dahulu, buah hati saya pada masa tu ajak untuk saya jumpa dengan kedai kopi. Saya pun duduk dan order satu cawan cappuccino. Dan bila duduk sambil menghirup kopi yang sedap tu, dia cakap, boleh tak kalau awak lepaskan saya? Sebab masa tu, family dia suruh kahwin dengan orang lain. Jadi saya ditinggalkan keseorangan dan sambil menghirup kopi tadi, saya buat putusan. Saya nak berhenti mencintai wanita dan mula mencintai kopi. Jadi bila nak bercinta ni, kena kenal dulu. Sebab tak kenal, maka tak cinta. Jadi saya pun mulalah baca buku, sembang dan juga kaji tentang kopi. Dan baru saya tahu yang kopi ni ada dua jenis industri. Bukan semua sama. Yang pertama ialah commodity coffee. Commodity coffee ni ialah kopi-kopi yang kita boleh jumpa dekat Tesco, dekat Giant, yang macam contohnya jenama Starbucks, jenama Nescafe, Old Town dan lain-lain. So kalau yang biasa-biasa kadang pergi Starbucks pun, itu commodity coffee. Yang kedua ialah specialty coffee. Specialty coffee ni orang minum kopi untuk dapatkan rasa kopi yang special ataupun dapatkan kopi lain. Jadi specialty coffee ni orang akan pentingkan tentang dari mana datangnya biji kopi tu. Contohnya kopi Brazil, Ethiopia dan lain-lain. Bila saya kaji lagi, dari mana datangnya kopi ni? Kalau nak tahu, kopi ni sebenarnya ialah buah. Buah kopi atau cherry coffee. Daripada cherry coffee ni, dia akan buang kulit dan buang isi buah tu untuk dapatkan hanya biji kopi. Dan biji kopi ni akan dibakar dan juga akan dijadikan minuman. Bila kita tahu yang kopi ni datang daripada buah, kita kena tahu ada 3 spesies buah kopi. Bukan sama semua eh. So, spesies pertama ialah Arabica. Ini paling famous. Arabica ni, dia agak special sebab nak tanam, dia kena tanam dekat altitude yang agak tinggi. So, dalam 1500 ke atas baru boleh tanam. Dan nak jaga dia agak susah. So, agak complicated. Dia senang dapat penyakit dan sebagainya. Dan boleh dapat hasil hanya setahun sekali je. Dan rasa dia memang agak kau. Dia ada rasa manis-manis je. Dan juga lagi mahal daripada kopi-kopi lain. Dan yang kedua ialah Robusta. Robusta ni dia agak mudah sebab dia tak perlu tanam dekat altitude yang tinggi. Dia boleh kat rendah pun tak apa. Dan nak jaga pun tak sesusah Arabica. Tapi rasa dia agak pahit dan kafein agak tinggi. Dan obviously harga dia lagi murah berbanding Arabica. So kalau yang kata, yang diorang tak kata 100% Arabica tu, maksudnya banyak Robusta. Dan yang ketiga ialah Liberica. Liberica ni memang agak rare sikit untuk orang tanam sebab dia agak susah dan hasil tak banyak. So kalau aku boleh conclude kan, dalam dunia ni 60% ialah penghasilan biji kopi Arabica, 30% Robusta dan 10% Liberica. So bila kita dah tahu tentang spesies-spesies, kat mana nak tanam biji kopi ni? So surprisingly, biji kopi atau pokok kopi hanya boleh ditanam dekat sepanjang garisan khatulistiwa. So dekat globe tu ada garisan khatulistiwa, area situ je boleh tanam. Jadi 3 kawasan yang biasa orang tanam iaitu dekat Amerika Latin, dekat Afrika dan juga dekat Asia Tenggara. Malaysia dekat Asia Tenggara. 3 negara pengeluar paling famous dan terbesar dekat dunia iaitu Brazil, Dos Santos. Selain dia famous tentang bola sepak yang power, dia juga famous dengan biji kopi yang berkualiti. So yang kedua ialah Indonesia. So jiran kita tu, aku boleh cakap 90-80% biji kopi Starbucks datangnya daripada Indonesia. Dan yang ketiga ialah Ethiopia. Ethiopia ni special dia sebab legend cakap Ethiopia is the birthplace of coffee. Orang jumpa biji kopi pertama kali dekat Ethiopia. Bila kita dah tahu tentang biji-biji kopi dan itu basic dia. Lepas ni boleh cari Starbucks Reserve ataupun mana-mana kedai specialty coffee dan pergi kat dia kata, "Abang, boleh tak kalau nak guna biji kopi Ethiopia atau boleh tak kalau nak guna biji kopi Brazil?" So dia akan keluarkan biji kopi yang hanya daripada Ethiopia atau Brazil dan cuba rasa dan korang akan tahu kelainan dia. Itu je. Assalamualaikum.